Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jumpa lagi hari ini di channel Nadia NZ. Okey guys, tak apa buang masa. Hari ini Nadia nak buat agar-agar mango. Okey, bahan yang kita perlukan ialah sedikit biji selasih, sedikit hirisan buah mango, satu mangkuk kecil pati air mango. Buah mango tu kita akan blendkan baru fresh. 5 sudu gula pasir, 1 paket agar-agar powder dan juga 1 liter air. Okey, jom kita masak. Okey guys, first step kita akan didihkan air 1 liter dulu. Kita akan tumbukan dia sehingga mendidih. Okey, air kita pun dah mendidih. Kita akan masukkan agak-agak powder. Masukkan semua. Lepas kita akan larutkan dia. Kacau lah sepati. Kita akan kacau sepati dah sekali. Lepas sepati kita masukkan gula. Kalau tak cukup boleh tambah. Kita kacau lagi. Kita tunggu, kita biarkan dia terus sekejap.